Ayo, nanti lu, nanti lu dengar, dengar apa yang anak cakap. Ayo. Tak semua lelaki sama. Perasaan I pada you sebenarnya ikhlas. Okey. Kalau ikhlas, kalau betul-betul ikhlas, kenapa tak nak kahwin? I perlukan masa. You percayalah, I takkan sia-siakan you. I sayang you. Janji. Janji. Abang, kenapa abang pegang-pegang ni? Ain tak selesa lah. Ain, dengar dulu Ain. Abang, dengar. Apa ni? Tak dengar dulu Ain. Abang, lepas.